Assalamualaikum. Selamat pagi rakan-rakan. Harap semua berada dalam keadaan sihat sejahtera, dan berkumpul sayang dan dipermudahkan segala urusan. Jangan lupa tekan butang subscribe dan tombol loceng untuk mengikuti video saya. Hari ini top show dah sampai. So kita lambat dekat sini lah. Boleh sini. Sini eh. Sini. Ini pokok ketam ayam. Sangkut apa? Batu mah tolong sana. Sini kayu. Tolong sana mah tadi. Sini. Kalau tidak sangkut dia habis. Tapi dia relax yang sebab dia dah masuk. Sekarang supaya boleh tahan. Ah, nak tak juga nak tahan. Eh, macam ni angam punya ke? Main macam ni angam punya ke? Boleh ambil film ni ke? Angkat saja tu. Oh, bukan orang ni lah. Oh, boleh nak buat makan? Boleh. Dia, dia memang untuk rapam ni. Memori dia besar. Amin lah tu. Jadi dia nak buat. Oh. Kenapa dia nak buat? Kena buat jambatan tu. Ayuh. Siapa? Ada orang kan? Dia tak buat. Ya, dia. Gunakan untuk kita tambah sikit lah setiap pokok yang merata supaya elakkan penyakit lepuk akar. So kita pakai top soil. Top soil ni pun baru sampai tadi. Kita harap lepas ni kurang sikit penyakit lepuk akar yang dalam bulan-bulan dia selalu alami lah.
penyakit ni memang yang terpakan penyakitan yang bahaya lah pada musim hujan. Bila musim hujan memang penyakit terpakan ni aktif lah. Seloknya kita buat sedikit busuk lah di keliling pangkal pokok. Okey. Itu saja daripada perkongsian daripada saya. Sekian, terima kasih.